Harimau Malaya tempang ketika menentang Laos itu gambaran yang kebanyakan peminat yang terkesan dengan isu panas pergantungan tujuh pemain warisan yang sampai sekarang masih menjadi tanda tanya namun tuan-tuan kalau anda seorang penyokong yang setia penyokong yang sudah lama berada di belakang Harimau Malaya kita sewajarnya tidak boleh patah harapan dengan keadaan ini ni yang semangat ni pada 3 Oktober yang lepas telah diumumkan 29 nama pemain yang akan menyertai kem latihan bagi persiapan menentang Laos pada 9 dan 14 Oktober ini. Seperti yang korang nampak memang tak ada nama tujuh pemain warisan kita tu tapi banyak talking point yang kita boleh bincangkan ya. Yang pertama kita fokuskan beberapa nama kat sini yang dah lama kita tak nampak macam Junior Air Style welcome back pemain muda macam Alif Izzuan dapat call up terbaik untuk nama baru pula ha, yang ini menarik kita berkemungkinan dapat melihat debut Ramadan Saifullah untuk skuad Peter Komolski setakat sekarang Ramadan beraksi sangat baik untuk klub Kuching City dengan rekod 3 gol dalam 5 perlawanan Ramadan yang memiliki kepatasan dan keupayaan dalam dribble menjadikan beliau seorang pemain forward yang baik dan boleh membantu Harimau Malaya dari segi serangan. Satu lagi nama yang baru muncul dalam skuad Harimau Malaya iaitu pemain naturalisasi yang baru, Jordan Mintah. Untuk musim ini, Jordan Mintah yang juga dari Kuching City, performance beliau boleh dikatakan sederhana kerana kalau kita tengok rekod Jordan Mintah dalam Liga beliau hanya menjaringkan satu gol dalam tiga permainan walaupun untuk musim kali ini performance Jordan biasa-biasa je namun untuk musim yang lepas Jordan Mintah boleh dianggap penyerang yang berbisa selepas rekod di Liga Super 21 perlawanan dan 14 gol aku sejujurnya agak excited untuk melihat debut Jordan Mintah ni yang kedua, dengan tak adanya pemain-pemain penting ataupun kita panggil tonggak utama, apa kesannya kepada gameplay Harimau Malaya menggunakan squad yang sekarang ni? Kita cerita dari segi kualiti. Sebab kalau kita cerita result, susah sikit. Uh, sebab dalam bola sepak ini, benda yang kita boleh kontrol hanyalah gameplay sahaja. Untuk kita cerita bab gameplay ni, kita kena tahu first eleven dulu siapa. Jika Peter Komoski masih menggunakan taktikal 3-4-3 Aku rasa back three tu Dominic Tan, Syarul Sa'ad dan juga Dion Kuls Bahagian tengah pula untuk left wing back dan right wing back Aku rasa Corbin Ong dan Quicken Cheng Dan di bahagian midfield pula, bahagian yang paling crucial Noah Lainem sebagai DM dan akan bergandingan dengan Nazmi ataupun Stuart Wilkin untuk bahagian serangan flanker seperti biasa aku rasa tidak lain dan tidak bukan sudah semestinya Arif Aiman dan juga Faizal Halim Manakala striker pula, ini andaian aku, aku dapat rasakan mungkin Pablo Josue. Ini semua tekaan sahaja ya. <laughs> mungkin ada yang betul, mungkin ada yang tidak. Tapi kalau kita tengok pada line up, macam teringat game masa kita lawan Singapura tu. To be fair lah ya, aku tak rasa kita boleh expect gameplay sama macam ada hack table. Cuma kita kena tahu bola sepak ni ada banyak je jenis tactical. So kalau kita tak mampu carry game yang banyak menggunakan midfielder, Then tukar je lah tactical kan Fokus on resort dulu sebab rugi kalau kita kalah game dengan Laos ni. Serba sedikit info untuk pasukan Laos. Untuk ranking dunia, Laos menduduki tangga ke-185 dunia. Untuk head to head record, dalam 6 perlawanan sebelum ini, Malaysia merekodkan kemenangan untuk kesemua perlawanan. Walaupun on paper kita boleh cakap Harimau Malaya memang nampak berkemungkinan besar boleh menang, tapi ini bola sepak tuan-tuan, segalanya boleh terjadi. Untuk penutup Aku tahu ramai yang masih sembang pasal isu tujuh pemain warisan kita tu Ada yang marah, ada yang sedih, ada yang confused Pada yang marah tu, kita tak boleh salahkan juga sebenarnya Sebab ini membabitkan isu maruah pasukan negara Tapi kalau aku lah kan Aku letakkan diri aku dalam keadaan confused Sebab semua ini memang tidak logik ya Tak logik Mana aku sembang pasal ni lagi Aish. Ya.